Ujiannya dah tak tertanggung Ustazah. Ujiannya membuatkan saya hampir hilang akal. Macam-macam kan tuan-puan sekalian. Bermacam-macam ujian. Bermacam-macam ujian. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, Allahu Akbar. Terima kasih kepada semua yang pernah hadir dalam hidup kita. Sebab semuanya datang dengan kesan yang berbeza. Yang datang menggembirakan kita, kesannya syukur, bahagia dan gembira, kenangan yang manis. Datang orang yang menyakiti kita, kesannya adalah sabar, redha, bersangka baik. Dan sesungguhnya ahli syurga itu di kalangan orang yang sabar dan orang yang syukur. Ujian dalam hidup kita ibarat akar dan batang tersebut. Ujian dalam hidup kita ibarat akar dan batang pada sebuah pokok. Datang ujian sebenarnya ia menambah kekuatan akar. Ujian datang lagi menambah kekuatan akar. Akar itu membuatkan kita teguh berdiri sampai hari ini. Apa maksud Ustazah ni? Tuan-puan dimati Allah sekalian. Bila kita datang ujian, kita meminta dengan Allah, maka kita semakin kuat menjadi hamba-Nya. Bila datang nikmat, kadang kita leka dengan nikmat. Saat itu kita dalam keadaan terpesona dengan dunia. Bila datang ujian, kita rasa dunia ini pahit. Bila datang ujian, kita dekat dengan Allah. Kita sedang menguatkan. Sebab itu sekolah kegagalan, sekolah keperitan, sekolah kekecewaan, sekolah kesedihan, inilah yang menjadikan diri kita bertahan hidup bertuhan. Kenapa kita masih bertahan hidup bertuhan? Subhanallah, sentiasa bertuhan. Buat sesuatu tanya Tuhan, minta doa dengan Tuhan, bila sedih merayu dan mengadu pada Tuhan. Sebab ujian, Masya Allah, sebab ujian membuatkan kita bertahan hidup bertuhan. Boleh jadi kalau hidup kita nikmat selalu, kita mula jauh dengan Tuhan. Kita merasakan semua hasil usaha kita. Sebab buat je jadi, buat je jadi, buat je jadi. Bila buat tak jadi-jadi, kita mula merintih kepada Ilahi. Semua orang ada ujian. Semua, tidak terlepas seorang, bukan kita. Berhenti buat perbandingan ujian kita dengan ujian orang lain. Kita nampak orang tu hidup tak ada ujian, tapi kita tidak tahu. Kita tak kenal, kita tak tahu apa yang dia hadapi. Kita rasa kita yang berat. Kita rasa kita tak bernasib baik seperti mana orang lain. Boleh jadi ramai orang mampu menyembunyikan ujian. Okey, ada dua keadaan manusia banyak menyakiti dirinya. Yang pertama, dia menyakiti dirinya dengan sesuatu yang belum berlaku. Belum berlaku lagi, tapi dia terlalu banyak berfikir dan fikir yang bukan-bukan. Apalah kalau akan jadi macam ni? Kau macam ni macam mana? Ni macam mana? Pertama. Yang kedua, kerana memikirkan masa yang telah berlalu. Teringat apa yang berlaku dulu. Teringat peristiwa pahit dulu, masa kecil, masa sekolah menengah, masa sekolah rendah. Peristiwa awal kahwin, peristiwa putus cinta, peristiwa dikhianati, peristiwa yang sedih dan pedih di tempat kerja lama ke, tempat kerja baru ke, apa sajalah tuan-puan sekalian. Ini banyak menjadi beban kepada hidup kita. Sebab itu tuan-puan sekalian, saya sendiri selalu berusaha merawat diri saya untuk melepaskan masa lalu yang sangat sedih, yang perik dan sebagainya. Bila datang teringat, kita buat apa? Surah Ghafir ayat 44. Wa ufawwidu amri ila Allah. Daku menyerahkan urusanku kepada Allah. Innallaha basirun bil ibad. Sesungguhnya Allah Maha melihat keadaan hamba-Nya. Hamba-Nya apa ni? Hamba-Nya yang terluka dengan satu kisah yang sama berkali-kali. Peristiwa berlaku sekali je, tetapi luka berkali-kali sebab ingatan. Syaitan selalu bisik supaya kita ingat. Benda tu datang dalam bayangan ingatan. Hari tu okey je, tapi teringat jadi sedih. Teringat tengok orang, teringat ujian diri. Tengok orang bahagia, teringat aku dulu derita suami buat sekian-sekian. Sebab kita belum tutup cerita yang lepas. Kita masih lagi angkut dan seret bebanan itu dalam setiap hari. Serahkan kepada Allah. Wa ufawwidu amri ilallah. Daku menyerahkan urusanku ini kepadamu ya Allah. Daku serahkan bulat-bulat urusanku ini kepadamu. Urusan apa? Urusan sedih ni, urusan pilu ni, urusan kecewa ni. Innallaha basirun bil ibad.
Sesungguhnya Engkaulah ya Allah yang maha melihat keadaan hamba-hambanya. Tuan-puan sekalian, ulang sampai rasa lega, sampai rasa boleh lepas, sampai rasa kita dah tak ada kaitan dengan perkara tu, kita dah serah pada Allah. Allah tutup cerita itu dengan janji syurganya, dengan janji pahalanya, tuan-puan sekalian. Okey, itu adalah satu ayat yang pertama. Itu ayat Al-Quran surah Ghafir 44. Surah Ghafir ayat 44. Wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirum bil ibad. Daku menyerahkan urusanku, daku menyerahkan kesedihanku, kecewaanku, keperitanku, apa yang aku rasa ni bulat-bulat kepadamu ya Allah. Engkaulah yang maha melihat keadaan hamba-Mu. Ataupun zikir hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah Allah bagiku, dialah sebaik-baik penolongku. Apa yang berlaku pada masa lalu, terimalah ia satu ketetapan Allah untuk memberi peluang kepada kita menjadi seorang yang pemaaf, seorang yang membantu tanpa syarat, seorang yang berlapang dada. Oh, banyak sebenarnya. Sebab itu kita sebenarnya lebih banyak belajar daripada keperitan, kesedihan, kekecewaan dan kesilapan orang lain dan kesilapan kita sendiri. Itulah sekolah kesilapan namanya. Itulah sekolah kecewa, sekolah derita. Sekolah-sekolah ini lebih banyak membentuk kita berbanding sekolah gembira, sekolah bahagia, sekolah nikmat, berbanding sekolah ceria. Faham ya? Tuan-puan dimati Allah sekalian. Sebenarnya memang semua orang yang menzalimi orang lain akan diberi balasan. Tak kiralah suami zalimi isteri, isteri zalimi suami, ibu ayah zalimi anak, anak-anak zalimi ibu ayah. Semua akan diberi balasan. Kalau bila kita disakiti, kita sakit. Lepas tu berlalu dah peristiwa yang menyakiti. Tinggal lagi apa? Ingatan. Ingatan terhadap apa yang berlaku. Kita sakit. Masa kita kena, kita sakit. Lepas tu, esok kita ingat apa yang dia buat. Hari ni kita ingat dia buat apa yang dia buat semalam. Sakit lagi. Lepas berlalu 1 minggu, teringat. Sakit lagi. Berlalu 1 bulan, teringat. Sakit lagi. Faham ya? Siapa yang saya nak sampaikan? Kalau siapa yang hari-hari disakiti suami, jangan benarkan lagi hati kita disakiti. Bina bahagia sendiri. Sebab apa? Kita memang akan berpotensi sakit, sedih, kecewa dengan orang yang paling kita sayang. Lepas tu apa yang Allah nak kita belajar? Apa yang Allah nak kita belajar? Saya sebut lagi sekali. Hati kita paling berpotensi. Hati kita berpotensi untuk sedih, kecewa dengan orang yang paling kita sayang. So apa yang kita perlu buat ialah kurangkan, bukan kurang sayang pada dia, lebihkan. Okey, saya guna ayat lebihkan sayang pada diri. Sayangi diri. Sebab Allah lebih sayang kita melebihi suami, Nabi Muhammad lebih sayang kita melebihi suami. Ingat, tidak ada kasih sayang yang melebihi kasih sayang Allah dan Rasulullah pada kita. So, apa yang Rasulullah nak? Rasulullah nak kita bahagia. Rasulullah nak kita bangkit. Rasulullah nak kita berakhir di syurga. Rasulullah ajarkan kita supaya cari bahagia dunia dan di akhirat. Bukan bahagia di akhirat saja.